bantuan PPKM. Bantuan PPKM. Kang, PPKM dah. Kang, bantuan PPKM. Ini Pak. Bantuan PPKM. Thank you, thank you. Ya, ya. Kang, bantuan PPKM, Kang. Teh. Pak. Bantuan PPKM. Makasih, Pak. Yuk. Mas, bantuan PPKM. Yuk. Yuk. Yang belum siapa? Pak. Bantuan PPKM, Pak. Yuk. Ya. Yang belum siapa? Udah. Pak, bantuan PPKM. Bantuan PPKM, Pak. Kak, udah. Bantuan PPKM, Pak. Makasih, makasih. Yuk.